What's up guys? So hari ni kita dekat so kita dekat Flying Cow Ranch today. This is day one. Kita bersama my lovely wife. Yes. And my lovely wife. My second wife. Ini kita dekat. So kita dekat Flying Cow Ranch today. This is day one. Kita bersama. Everyone move that side. Oh. Have to clear. This place has to clear. Because my side is here, so I'm quite secure. And action. Nak pusing-pusing pun boleh, no problem. Stop sana jejak. Okay, tengok belakang bukit. Tengok bukit, tengok bukit. Ha. Okay, thumb tag here. Aku bawa bagi sini. Wah, bestnya guys. Kita boleh tidur dalam ni. So basically, dia kita tidur dekat dalam hutan. Tapi it's kind like something unique. Macam rumah hobbit, faham tak? Oh my god, besarnya. Ui, kalau kita masak buat ikan talapia dan pelampung ni, okey ni. Show me ni. Lunch time. Hi. Hi. Show. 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 Hari ni kita makan hot pot. Show. Vegetarian. So guys, sebenarnya dekat KL ada teringin nak makan hot pot ni. Finally. Dapat makan kat sini. Betul. Yelah. Selalu kat KL tu tak tahu halal ke tak. Dia memang tak ada kat KL sebab dia ada BABI. Tapi kat sini tak ada vegetarian. BABI. Vegetarian. Ting. Okay guys, so hari ni kita nak try apa? Kembara. Kembara. So tengok macam senang. Tapi kita tengok senang tu sedap ke tak? Tika, senang ke tak? Kita cuba. Kita cuba, okey? Tapi nak angkat, nak bagi ambil. Kita orang tinggalkan Malalah ni kat dalam van jauh gila. So, tapi Tika pergi berlari dekat van selama 15 minit untuk dapatkan meal ni. Hey, kembara, you better be good, okey? Tak sedap, siap kau. Cakap, Merah. Kau tak sedap kenapa? Kau tak sedap? Meal ni lah. So, mula-mula kita kena koyakkan. Anazim? Koyakkan. Lepas tu masukkan dia punya patch ni. Apa benda ni? Dia panggil? Foot warmer. Foot warmer, ya. Masukkan kat dalam, okey? So, masukkan... ya, masukkan air. Angkau. Masukkan air panas ni. Eh. Baik-baik eh. Eh, kalau tak air panas pun tak apa sebenarnya kan? Air biasa. Jangan air jangan air mata air je. Betul tak? Mi? Tak, memang kena agak. Mirip, apa nama dia? Minda? Dia ada paras dia. Mirip line. Okay, now Aida bincangkan. Dia jadi ke tak sebab kita dah letak hot water? Saya rasa kalau hot betul-betul hot, okay, hot tak boleh. Sebab apa? Jadi macam panah yang masuk aku dengar. Macam hot dan yang sejuk, dia mad. Jadi macam tidak. Macam santai-santai je. Macam air dekat tepi sungai kalau merisau. So guys, kita dah salah letak hot water. Sepatutnya normal water je. Tapi tak apa, kita tengok jadi ke tak. Hai kembara, tolong jawab persoalan ni please. Thank you. Okay, jom kita nak try kembara meals ni. Kita nak tengok sedap ke tak. Nasi dan juga apa ni? Ayam masak merah. Sekejap. Kalau korang travel, so aku suggest nak dapatkan kembara ni. Sedap. Okay.
Okay, so sekarang kita nak makan sayur pula. Hi guys, okay, so kita nak rasa pau babi, pau ayam. Ayam titik. Titik ayam. Tak nampak babi. Tengok dah. Mirip sekali. Kita kasi hidung gila sebab hidung tak ada rasa apa. Eh, sekejap. Kau makan kertas kau. Kawasan apa? Jerry, where is this place? It's called Gourmet Wetland. So it's a seaside place with a lot of wetlands. What the wetlands means is like lands that absorbs a lot of water. So you can see it's actually is that open sea? Yeah, it's outer sea. Yeah, it's like a how do you call it? Like a lagoon. Yeah. Okay. And then here it's quite windy. It's on the west side of Taichung City. Yeah, so that's why we have electricity generators using windy electricity. Guys, kalau korang nak tahu, ke hulu ke hilir aku buat sambal acan ni. Are you ready? Ya Allah. Show shaitut. Kau? Tapi kan Nabi sebenarnya kan, Aida, dia tak makan pedas langsung tau dulu. Semenjak, gua masak pedas. Welcome to the club.